Bene, 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. 30. 31. 31. 32. 32. 33. 33, se hiring. 34. 33, 34. 4. 34. 35. 35. 5. 36. 36. 37. 7. 38. 38. 39. 39. 40. 40. 41. 41. 42. 42. 43. 43. 44. 44. 45. 45. 46. 46. 47. 47. 48. 48. 49. 49. 50. 50. 50. Oh no, sumpah ini. Dos. Tres. Cuatro. Cuatro. Cinco. Cinco. Seis. Seis. Siete. Ocho. Nueve. Diez. Once. 12. 13. 14. 15. 15. 16. 17. 17. 18. 18. 19. 19. 20. 20. 21. 21. 22. 22. 23. 23. 24. 24. 25. 25. 26. 26. 27. 28. 28. 29. 29. 30. 31. 31. 32. 33. 34. 34. 35. 36. 37. 38. 39. 40. 40. 41. 41. 42. 42. 43. 43. 44. 44. 45. 45. 46. 46. 47. 47. 48. 48. 49. 49. Gutom na ko. 50. 50. 50.